B, P dengan R. Nombor tiga. Ini macam alga tadi. A. Itu dengan baja tambah dan tenat telah larut ke dalam kolam. Okey, nombor empat. Bukan kerja-kerja pembinaan. Terma ni panas. Reaktor nuklear, bangunan cermin tinggi, pantulkan haba. Kita kuasa elektrik dan pembahaskan haba. So, bangunan cermin, bangunan kerja-kerja pembinaan tak membebaskan haba. Nombor lima. Eutrofikasi. B. Pembangunan kubahan. Eutrofikasi ni kubahan. Najis. Okey, nombor enam. Nombor 6B, tahap pencemaran bagi sampel air. BOD ni untuk mengukur tahap pencemaran. Okey, nombor 7. Nombor 7 jawapannya C. Penguraian oleh bakteria aerobik. Aerobik ni macam melibatkan pernafasan lah. Nombor 8. Oh, panjangnya. Tak payah dah. Terus baca soalan. C. Sampel P mempunyai BOD yang paling tinggi. Nampak dia punya, macam mana tahu BOD dia tinggi, kau tengok dia cerah, cerah, cerah tu banyak. Lepas tu larutan metilena biru, biru, menukar kepada biru tapi dia punya tu jadi cernih. Sampai ke 5 jam. Nampak? So, BOD yang paling tinggi. Okay, lepas tu 9. D. Mikroorganisma sedang mengurai. DOD. Okey, nombor 10. Effluent. D. Semua yang ada di atas. Hujan asid, meningkatkan suhu bagi sungai, meningkatkan produktiviti tumbuhan, menumput pertumbuhan alga dalam sungai menjadi cepat. 11. Bawa. B. Sulfur dioksida dan nitrogen oksida yang dibebaskan daripada kilang adalah punca pembentukan hujan asid. Ya, hujan asid diserap oleh tanah akan melarutkan garam mineral dan melayang atol. Hujan asid jatuh ke dalam tumbuhan. Okey. Dan sebagainya macam tu lah. Jawapannya B. Okey. Ha, B betul. Okey. Yang tu 12A je lah kan. Hipotesis dia. Kan dia tunjuk nilai pH. So apa kaitan nilai pH dengan area tu?
Pak cerita macam mana? pH mana paling tinggi? Eh tak, pH tu yang tu neutral. Kau kena cari pH paling rendah. Ha, so bagi kaitkan pH rendah dengan kawasan penisterian tu, macam mana nak buat ayat? Kawasan penisterian mempunyai itu je lah. Dia lah paling tercemar. Okay, ya. Lepas tu dia suruh buat jadual kan. Supaya rendah. Dia suruh buat jadual kan. Tu baca tu susun. Biasa dia akan bagi graf. Gambar graf. Ini saya tak bagi. So kawasan mana yang paling berasid? Perindustrian lah. Okay. So pembuluh ubah yang dimanipulasi dalam eksperimen ini ialah kawasan sampel air diambil. Kawasan sampel air diambil. Yang bergerak balas nilai pH. Okey, habis.